selagi ada dua ekor jahanam bangsat dalam BM ni, Ng Chin Chai dengan Kenny Goh ni memang jahanam badminton Malaysia. Tahu tak? Memang jahanam. Ah, dua ni, dua ekor ni bangsat lahanat ni. Ah. Yang presiden ni ikut je. Ah, sebab tu dia orang ni, yang dua ekor ni kat dalam ni bermaharaja lela. Suka-suka dia je nak letak siapa sini, siapa sini. Ni, dua ekor ni. Ah. Cuba buang dua ekor ni. Apa? Dia cakap, okay, kalau dua orang ni keluar, siapa nak ganti? Eh, buanglah dulu. Buanglah dulu, tengok. Kalau berani, kau letaklah jawatan.